Dalam program berasingan, Perdana Menteri menegaskan Malaysia terus berusaha sedaya upaya untuk membawa pulang Jolo untuk dihadapkan ke muka pengadilan ekoran skandal 1MDB. Menurut Tun Dr. Mahathir, usaha mendapatkan segala maklumat diperlukan sedang giat dijalankan pihak berkuasa. Meski terdapat pelbagai dakwaan berkaitan apa yang sedang dilakukan Jolo di luar negara, tiada bukti kukuh mengenai perkara itu setakat ini. Information is not easy to get. I am told that he may carry several passports. I am also told that he may have undergone some alteration to his face and all that. All these things are rumors. I have no proof, but it could happen, and that makes it difficult for us to trace him. Yang pasti, Malaysia tidak akan bermusuh dengan mana-mana negara yang dikatakan melindungi Jolo. Tun Dr. Mahathir menyatakannya di Ibu Negara selepas menghadiri Convocation Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara ke-15.